Husqvarna 125 dengan steel 180, mana lagi power? Assalamualaikum. Saya nak jawab komen abang ni. Tanya, saya ada buat video pasal Husqvarna 125. Dia tanya, mana lagi power dengan steel 180. Okey, untuk power dia, Husqvarna dia lagi power sebab cc dia lagi besar. Yang ni 40 cc. Okey, untuk yang steel ni, dia punya cc 31.8 cc. Untuk panjang papan dia sama 18 inci. Tapi yang ni lagi power. Okey, buat korang yang berminat ataupun tengah mencari chainsaw, nak yang power, cc besar, korang boleh terhubung dekat HQ One Machinery Seri Petaling. Nak tanya apa, korang komen. Assalamualaikum.